Okay, hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua follower-follower dan juga student-student Tuan Nizam Malik. Saya Hani Hakim, Tim Saham Mastery live di FB page Tuan Nizam Malik. Baik, sebelum kita nak teruskan uh, kita punya sesi live pada pagi ini, okay, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada student kepada student-student Tuan -student Iza Malik yang memberi komitmen kepada diri anda untuk untuk bersama dengan saya sesi live pada petang ini. Hari ini hari Rabu, hari Rabu kan? Hari Rabu uh, bersamaan dengan 15 November 2023. Selamat petang dan apa khabar anda semua. Saya mengharapkan anda sihat sejahtera walaupun anda berada di mana saja. Okay? Um, sebelum itu saya nak mengucapkan selamat datang kepada semua follower-follower uh, Tuan Nizam Malik dan saya nak ucapkan selamat datang itu kepada uh, Encik Ilham Musmi Muhammad Rahaizad Razinio is watching. So, terima kasih saya ucapkan kepada mereka tadi yang saya sebutkan nama mereka sebentar tadi kerana uh, apa ni? kerana join saya punya sesi live pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya ucapkan sekali lagi selamat datang. Saya ucapkan sekali lagi sekali lagi kepada follower-follower Tuan Nizam Malik untuk bersama dengan saya Tuan Hani Hakim. Boleh panggil saya Tuan Hakim untuk sesi live pada petang ini. Alright. Okay. Um, okay. Kalau anda dengar suara saya, saya mahukan anda komen dengar dan ah, komen dengar ah, uh, untuk memastikan suara saya jelas untuk anda dengar ataupun tidak. Boleh komen jelas. Okay. Alright, so hari ini adalah satu program yang baru di Uh, construct oleh Tim Saham Masri uh, iaitu program Pit Stop Saham okay. So uh, sebelum saya uh, mengulas tajuk yang akan dibentangkan pada petang ini dengan lebih mendalam okay. So saya ingin jelaskan uh, tujuan program ini uh, diwujudkan adalah untuk uh, Adalah untuk apa? Adalah untuk kita sebagai trader ni hendaklah berhenti sebentar dan perhatikan kesilapan-kesilapan anda lakukan sebelum anda memecut lebih laju dalam saham. Jadi uh, perkataan tu ada dekat dalam uh, kita punya uh, apa dia? Uh, template dekat sini uh, tentang apa tujuan sebenar kita buat program tersebut. Ya, yeah. kalau anda nampak eh, kalau anda nampak dekat sini ada kereta F1 kan. Dia nak memberi satu analogi apabila kita membawa kereta okey yang sangat laju dan kita perlu berhenti sekejap untuk tujuan muhasabah diri kita untuk mengenal pasti kesilapan-kesilapan yang mungkin kita lakukan dan kita membuat penambahbaikan. Jadi, program ini diwujudkan adalah untuk kita uh, membuat penambahbaikan, mencari Kesilapan-kesilapan, kelemahan-kelemahan kita Dan kita membuat penambahbaikan Dan seterusnya memberi keyakinan kepada kita Untuk trade dengan lebih baik pada masa akan datang Ya, itu dia tujuan kita dekat sini That's why gambar kereta A1 tu di belakang ni Tujuannya adalah untuk menggambarkan betapa lanjutnya kita ni Dan sometimes kita kena berhenti seketika Untuk membuat, uh, apa ni orang kata, check Check and balance, kita nak tengok kita punya kesilapan yang kita mungkin uh, tak kena pasti menyebabkan kita uh, mengalami kerugian dan kita membuat penambahbaikan ataupun kita buat muhasabah diri okey kita mencari kesilapan-kesilapan kita dan kita membuat uh, apa ni pembaharuan penambahbaikan supaya kita lebih yakin untuk trade di masa hadapan okey saya nak ucapkan terima kasih Uh, kepada mereka yang baru sahaja watching ataupun join kita punya sesi live pada petang ini uh, dengar dengan jelas ya. So saya ucapkan selamat datang kepada follower-follower Tuan Nizam Malik yang baru saja mengikuti kita punya sesi live pada petang ini. Terima kasih kepada Muhammad Rahaizat, Razinio, Arilin uh, Anilza, Fazilah Omar, alright, Muhammad Anwar, okay, Saiful, Saiful Hizam bin Osman, terima kasih kerana watching kita punya sesi live pada petang ini. Okay. So, um, apa lagi yang saya nak cakap sebelum tu? Okay. Jika anda dengar dengan jelas, saya uh, boleh minta anda untuk kongsikan, sharekan kita punya sesi live ini kepada orang lain. Mana tahu sesi live ini juga mampu uh, memberi manfaat kepada orang lain untuk Uh, menerima ilmu yang kita buat pada petang ini. Okey, kejap. Okey, jelas ya. Okey, Arilin Aliza jelas. Okey, terima kasih. Jadi dekat sini, uh, berapa ramai uh, dekat sini yang newbie dan berminat untuk tahu masalah yang perlu diselesaikan. So, boleh komen berminat. a uh, Terutamanya topik kita pada petang ini memang khusus uh, ditujukan kepada newbie-newbie yang di luar sana. Okey, jika ada newbie yang sedang melihat kita punya sesi live pada petang ini, saya mahukan anda untuk komen berminat untuk tahu kita punya perkongsian. My Hazan Mat ini rasa student. Syafu B. Osman berminat. Okey, saya Muhammad Hani berminat. Okey, terima kasih di atas anda punya feedback Ilham Husni sangat berminat baik sebelum kita pergi okey tajuk kita saya ingin uh, membuat uh, pengulangan tentang tajuk kita pada petang ini iaitu tiga masalah newbie yang perlu diselesaikan sebelum tahun 2024 jadi tajuk kita pada petang ini memang khas dan juga khusus kepada newbie-newbie um, yang di luar sana Namun begitu, kesilapan ini juga, okey, kadang-kadang uh, kita yang dah lama trade pun uh, buat kesilapan yang sama. Jadi <coughs> tidak ada isu bagi yang uh, student ataupun uh, follower tuan Nizam yang dah ada ilmu tetapi mempunyai masalah, okey. Jadi saya kongsikan masalah ini, uh, masalah yang sering dilakukan oleh newbie-newbie juga boleh dilihat okey boleh boleh di, uh, boleh di uh, ambil kira dimanfaatkan oleh uh, student student tuan Izzam juga mana tahu perkongsian uh, saya ini juga dapat memberikan uh, orang kata penambahbaikan pada diri kita untuk kita lebih berani dan uh, trade di bursa malaysia okey saya um, ingin uh, bukan bukan lah, kita sebelum tu uh, sebelum tu boleh bantu saya klik uh, klik share mana klik share okay. klik share okey Klik share dulu sebelum saya pergi uh, dengan lebih mendalam topik perbincangan kita pada petang ini. Okay. Okay. So, okay. Tiga masalah newbie yang perlu diselesaikan sebelum tahun 2023. So yang pertamanya adalah tak. Faham asas saham ah tak faham asas saham ni kan Jadi kan Saya dekat sini, saya baru je balik kampung kan Balik kampung di Perak Dan uh, adalah uh, Dua tiga orang yang bertanya dengan saya tentang uh, Apa ni, tentang saham Dan kebanyakan mereka ni yang newbie Di sana yang di luar sana berminat tentang saham tetapi membuat Pentafsiran yang salah tentang saham Haa ah, mereka cuba samakan saham dengan forex dan sebagainya. Jadi, adalah amat penting untuk kita tahu uh, apa sebenarnya saham. Uh, kita kena tahu definisi saham tersebut dengan jelas supaya kita tahu bagaimana operasi, bagaimana kita nak buat planning dalam uh, sesuatu sebelum kita membuat pembelian saham di Bursa Malaysia. Antaranya adalah definisi saham tadilah. Jadi, saham ini adalah satu perniagaan. Aa, kita kena tahu saham ini adalah satu perniagaan Yang mana kita membeli pemilikan perniagaan sesuatu syarikat Dan syarikat ini adalah berstatus perhat Jadi kita tak nampak kan aa, Kalau kita pergi aa, mana? Ya? Kalau kita muka perniagaan Kita aa, jual barang Kita jual produk Tetapi untuk aa, topik perniagaan saham ni Dia adalah kita membeli pemilikan uh, perniagaan syarikat tersebut dalam bentuk share. Uh, dia bukan dalam bentuk barang. Jadi dia tak nampak benda ni. Okay? Jadi sesiapa yang dah pernah trade, okay, kita akan membeli uh, jumlah unit. Uh, jumlah unit itulah yang dikatakan pemilikan perniagaan sesebuah syarikat yang kita berminat untuk membeli. Jadi definisi uh, saham itu hendaklah jelas supaya anda tidak keliru, anda tersalah membuat tafsiran, anda menyalahkan orang lain apabila anda sudah okey melibatkan diri dalam perniagaan yang berbentuk saham. Jadi saya ulang semula definisi uh, saham tu perlu jelas okey supaya anda tidak membuat uh, satu kesilapan ataupun skeptikal yang saham ni macam forex, yang saham ni MLM dan sebagainya semuanya. Jadi penting untuk kita tahu definisi tersebut okay, supaya kita dapat membuat perancangan yang rapi dan Uh, kita berani serta yakin dalam membuat pembelian dan juga pemilihan counter-counter di Bursa Malaysia. Alright. Uh, antara lain uh, apa ni kesalahan uh, pelabur-pelabur ni adalah tak ada pendedahan. Uh, saya yakin lah, saya sendiri lah berpengalaman dalam uh, apa ni saya mengambil perjalanan saya eh, dalam dunia saham ni uh, tidak ada pendedahan uh, di sekolah menengah mahu pun di peringkat universiti tentang apa itu saham. Jadi uh, bila kita tidak ada penyedahan daripada peringkat awal, kita akan membuat satu sikap skeptikal tentang perniagaan saham ni, tentang Bursa Malaysia ni adalah salah ataupun kita menyamakan benda ni dengan platform-platform yang lain. Uh, bila kita Uh, terlibat dengan platform yang lain bila rugi kita menyalahkan bursa Malaysia itu adalah apa yang saya lihat melalui pengalaman saya sendiri jadi adalah tak betul lah kalau kita uh, apa ni kesalah mendefinisi kemudian kita uh, tidak dapat pendedahan lebih awal tentang semua benda ni Okey. jadi antara yang lain adalah uh, kita mungkin parenting ibu bapa kita juga tidak tahu tentang ilmu saham ni jadi pendedahan kepada kita tentang saham adalah amat-amat kurang. -amat Malahan buku-buku rujukan juga di luar sana kebanyakannya dalam berbahasa Inggeris. Jadi sukar untuk kita mendapatkan informasi yang sesuai dengan kita yang kita boleh faham dengan cepat. Okey. Jadi kesilapan kita, kesilapan kita yang UB ni adalah mendefinisikan saham tu dengan dengan definisi yang salah dan juga kita apa ni uh, tidak ada pendedahan yang mencukupi tentang uh, definisi saham ni ataupun instrumen-instrumen yang berkaitan dengan saham. Maka kita buat satu kesilapan dengan tindakan yang salah. Okey? Jadi dekat sini uh, faham? Okey. Adakah anda faham dengan apa yang saya sampaikan tadi? Kalau faham anda boleh komen faham. Okey. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada yang baru saja uh, tonton ni kita punya live ini iaitu Nohuda Zulkifli Samsul Samsul Nizam Sheful Hizam B. Osman Faham. Okay thank you. Saya perlukan Muhammad Anwar Faham. Okay. Jadi dekat sini saya recap semula, saya ulang semula lang kesilapan UB ni yang tak tahu pasal saham ni okay, uh, dia salah mendefinisikan saham. Uh, kemudian keduanya mereka ni uh, kita kebanyakan kita ya di Malaysia ni tak dapat pendedahan awal tentang apa itu saham bagaimana saham ni, ini beroperasi dekat mana kita nak uh, apa ni mendapatkan sumber rujukan saham-saham ini jadi bila newbie ni ah uh, start dekat situ maka dia akan buat satu assumption yang salah dan juga bila dah buat assumption salah tindakan untuk membeli juga menjual pun salah okey Uh, kita akan pergi ke poin kedua iaitu masalah modal. Uh, saya sendiri ambil pengalaman saya lah ya. Okey, pada tahun 2014, Okey, pada tahun 2014 saya uh, masa tu masih lagi baru. Jadi saya kongsikan pengalaman saya uh, bagaimana saya mengumpul modal. Uh, kalau Uh, pernah melihat ataupun mendengar saya punya sesi live sebelum ini uh, saya memang ada duit uh, berbaki lebih kurang RM3,000 dekat PTPTN okay, jadi saya gunakan duit tersebut untuk saya uh, pergi ke kelas dan juga uh, start membuat pembelian okay. Cara lain yang saya buat untuk mendapatkan modal adalah dengan saya memperuntukkan gaji saya tadi tu okay, yang saya dapat setiap bulan tu 10% ke 15% uh, saya allocate kan khas untuk saya mengumpul modal bagi tujuan trade di Bursa Malaysia. So kalau gaji 3000 uh, lebih kurang dalam 300 macam tu saya akan buat satu simpanan tabung khas yang saya gunakan untuk mengumpul modal. Uh, jadi kalau yang yang pertama tadi duit PTPTN tu itu bergantung ya kepada uh, student kepada diri sendiri untuk kita apa ni uh, mencari modal bukan bermakna duit PPTN PT tu saya uh, ha, apa ni gunakan segala-galanya untuk mengumpul modal tak okey sedangkan duit yang saya dapat daripada PPTN PT tu pun saya beli buku yang original itu adalah memang saya punya ethics okey uh, saya beli uh, untuk bahan-bahan uh, saya punya rujukan bahan-bahan buku apa saja yang saya perlukan ada lebihan selama 4 tahun saya belajar tu 3000 tu yang saya gunakan kickstart permulaan. Itu merupakan salah satu cara dan itu adalah pengalaman saya bagaimana saya mengumpul modal pada peringkat pertama pada iaitu pada tahun 2014. Okey. Lain cara lain yang saya gunakan untuk mengumpul modal suka ataupun tidak anda kena bekerja dan memperuntukkan 10 ke 15% daripada gaji kita tu okey untuk kita letak ataupun allocate khas untuk modal trade di bursa Malaysia. Kena disiplin. Kalau tak disiplin, anda kecundang lah. Ah, uh, kalau 300 pun anda tak boleh nak buat simpanan, bagaimana anda nak uh, menghadapi situasi turun dan naik loss and profit dekat dalam bursa Malaysia. Betul tak? Jadi dekat sini, ah, uh, itu ada satu salah satu cara yang saya gunakan, yang saya praktiskan bagaimana saya mengumpul modal. Bagi newbie, newbie yang di luar sana, okay, mungkin anda Uh, boleh ikut inisiatif yang saya ketengahkan Ataupun anda boleh mencari Pelbagai cara Pelbagai method Okay just google dia bagaimana to uh, How to gain a side income Okay bagaimana kita nak mendapatkan pendapatan lebihan uh, Supaya modal yang kita uh, Apa ni Pentukan untuk membeli saham ni tadi Dah ada khusus untuk tujuan tersebut Okay Selain daripada itu, untuk newbie-newbie ni kebanyakannya lah saya juga dulu sebelum tahu tentang dunia saham ni memikirkan modal untuk melabur ni kena besar. itu adalah satu kesilapan yang orang kata kesilapan besarlah sebab kita kita tak dapat penyedahan awal tahu bagaimana kita nak mengumpul modal. Jadi bagi newbie yang di luar sana yang membuat satu andaian bahawa kita perlu modal yang besar untuk memulakan saham ni adalah salah. Uh, jadi dekat sini caranya, okay, bila anda dah, uh, dah ada duit, sejumlah duit, anda kena buka CDS account. Okay, ya, yeah, memang uh, anda perlu transfer minimum seribu ringgit kalau anda buka CDS account bawah M+, okay, melalui online. Okay, tetapi bila anda trade tu nanti, anda tak perlu pun menggunakan seluruh modal tersebut untuk trade. <coughs> okay? Mungkin jumlah tu kurang daripada RM1,000 uh, uh, untuk permulaan. Okay? Uh, cari saham-saham yang uh, berwajaran murah seperti uh, kita kita di, di team mastery ni meletakkan satu standard harga saham di antara 4% ke 8%. So anda mungkin boleh buat range harga pembelian di antara um, uh, 45 sen, 50 sen ataupun 60 sen. Jadi kalau 100 unit, uh, sorry kalau 35 sen, kita contohlah kita ambil 35 sen kali dengan 100 unit barulah RM35. Ha, macam tu. Jadi janganlah beranggapan bila anda letak RM35 kan okay, untuk trade Uh, anda akan dapat RM5,000. So jumlah unit yang kita trade tu dan uh, modal yang kita ada tu mestilah signifikan dengan profit yang kita akan dapat. Bukan letak RM35 kita akan dapat RM5,000. Uh, itu pentingnya anda datang ke kelas okay, untuk belajar bagaimana kita nak buat pembelian dan juga penjualan serta bagaimana kita nak set up trading plan. Jadi kepada newbie newbie yang di luar sana okay, uh, adalah amat penting banyak anda untuk tahu Uh, untuk korang tahu macam mana kita nak mengumpul modal Dan juga tak semestinya Untuk permulaan dalam uh, Trading di Bursa Malaysia ni Anda memerlukan modal yang besar Tak perlu pun Jadi anggapan-anggapan memerlukan modal yang besar Okay Adalah salah sama sekali Alright Jadi uh, Dekat sini kalau uh, Okay uh, Siapa faham dengan apa yang saya sampaikan tadi Boleh klik like, okay, share and love, okay. Boleh klik share kepada uh, apa ni? Di luar sana, kawan-kawan kita di luar sana sebagai uh, tajuk yang kita bincang pada petang ini uh, memberi manfaat kepada mereka, memberi pendedahan kepada mereka. Apa sebenarnya saham? Uh, okay. Kemudian, okay, yang yang baru masuk saja. Follower-follower Tuan Nizam yang baru masuk saja saya mengucapkan terima kasih kepada anda kerana Uh, anda sangat committed untuk join Sesi Live kita pada petang ini Alright, kita dah membincangkan dua uh, Apa ni, dua Dua masalah, kita ada satu lagi uh, Tinggal satu lagi masalah yang perlu saya ulaskan Jadi sebelum saya pergi uh, tanya, uh, Topik, uh, sorry bukan topik uh, Poin yang ketiga, okay Saya nak anda uh, klik butang share, like and love Terima kasih kepada Hamaka, Hamaka Yusof is watching Azim Abdul Samai is watching Lipoh Poh Lin, thank you for watching Azani Saifi, Zai Loy, Emosi, Zai Loy Emosi is watching Okay, terima kasih kepada um, semua follower-follower kita yang melihat sesi live kita pada petang ini berkenaan dengan Tiga masalah newbie yang perlu diselesaikan sebelum tahun 2024. Jadi sebelum kita masuk 2024 tu kita dah buat satu persediaan lengkap kepada diri kita, kepada diri kita, uh, uh, apa ni untuk apa ni? Uh, diri kita untuk ready dan juga prepare sebelum kita masuk ke tahun 2024. Alright. Oh saya lupa lah, saya kena tulis Sekejap, ok saya tulis mula eh. Sorry, sorry saya lupa Ah Kepada yang baru saja uh, mengikuti kita dalam sesi live ni anda belum terlambat okay, sebab saya baru je nak menulis, saya terlupa tadi. Okay, so Hari ini topik kita adalah berkenaan dengan tiga masalah newbie yang perlu diselesaikan sebelum tahun 2024 ya So, kepada yang baru saja join, anda tak terlambat ya. Sebab saya nak menulis semula, walaupun kita dah berlangsung lebih kurang dalam 15 minit begitu, uh, saya akan ulang semula tajuk dan juga uh, poin-poin yang saya akan uh, tulis semula. Kita baru saja pergi dua poin, okay, kita ada lagi satu poin. Jadi saya cuba ulang semula poin pertama tadi. Okey. pertama okey tak faham asas saham okey Okay. Sebagai newbie, sebagai trader, kita kena faham apa itu definisi saham. Okey, definisi saham adalah pemilikan Perniagaan sesebuah syarikat. Alright. Yang kedua. Okay. Tidak ada. Sorry. Pendedahan saham. Alright. Untuk Poin pertama, masalah yang sering dihadapi oleh newbie-newbie di luar sana adalah okay, tak faham asas saham. Okay? Mereka membuat definisi sendiri, membuat andaian sendiri. Jadi perkongsian kita pada petang ini adalah uh, definisi saham itu adalah pemilikan perniagaan sesebuah syarikat. Okay? Dan kebanyakannya newbie-newbie kat luar sana itu mereka ni adalah uh, tidak mendapat sumber yang lengkap ataupun bahan rujukan yang betul untuk mendapatkan uh, topik ataupun uh, penerangan uh, ataupun uh, apa ni penerangan pendedahan tentang uh, saham tersebut. Okey, mungkin disebabkan oleh kita uh, lack information daripada ibu bapa dan juga kita tidak ada circle yang betul, mendapatkan bahan-bahan juga susah dan sebagainya menyebabkan kita membuat tindakan yang salah. Okey, untuk poin nombor dua. Masalah modal. Okay. Kebanyakannya newbie-newbie ni, kebanyakan newbie-newbie ni uh, beranggapan modal kena besar. Ha. Modal kena besar. Kedua Okay tak apa kita buat satu je modal kena besar Jadi uh, apabila kita tidak mempunyai informasi yang lengkap tentang uh, saham kan Jadi kebanyakan UB&UB dekat luar sana saya dulu juga membuat kesilapan yang sama Membuat anggapan bahawa modal untuk kita melabur ni kena besar tak sebenarnya walaupun kita kena transfer lebih kurang RM1,000 dekat dalam CDS account tidak bermakna kita wajib untuk menghabiskan duit tersebut dalam pembelian sesuatu kaunter, tidak Okey. jadi peringkat awal ni kita mula dengan uh, apa ni kita mulakan dengan uh, start small and then macam ke? ayat dia, sekejap uh, saya lupa tadi, saya dah tulis tadi sebenarnya uh. Ah, start small, grow big. Ah, jadi untuk newbie yang dekat luar sana tu, okay, anda tak perlulah risau untuk mencari modal uh, yang besar di peringkat awal. Okay? Mulakan dengan yang kecil dan kita grow semua benda ni. Jadi pengalaman saya tadi saya kongsikan bagaimana mendapatkan modal tadi tu adalah duit PTPTN. Tidak berbakna duit PTPTN tu satu semester tu saya lansamkan duit tersebut untuk pembelian. Tidak. Saya menghabiskan uh, pengajian saya 4 tahun jadi bila empat tahun-tahun keempat tu jumlah duit yang terkumpul RM4000. Ah jadi 4 tahun baru tiga sorry RM3000. Jadi itulah duit permulaan saya untuk membeli dan juga pergi kelas ten, aa, pergi kelas saham. Okey selain daripada itu saya bekerja. Bila saya bekerja, kita dapat gaji betul tak? Lah? Gaji. Jadi saya peruntukkan 10 ke 15% daripada gaji saya tadi tu untuk khas kepada aa, saya punya training saya. Ha, kalau contoh gaji saya RM3,000 saya akan memperuntukkan RM300 untuk saya punya uh, modal bagi tujuan membeli dan juga menjual uh, saham di Bursa Malaysia. Namun begitu, kena ada satu sikap iaitu disiplin. Ha, kalau tak ada disiplin, habislah. Ha, semua orang kalau buat satu benda tanpa disiplin, anda okay, sendiri boleh membuat satu andaian kan? Okey. Jadi, ha, saya punya tips yang ketiga. Yang ketiga dan juga yang terakhir pada petang ini adalah okey newbie ni newbie ni kan duduk okey duduk sekel yang salah ha kalau kat sini kan circle eh, dia punya keyword circle. Okey, saya dulu, okey, pengalaman saya yang masih lagi newbie ni, kita berjumpa dengan orang yang salah. Orang yang mau buat trading, okey, dia dah rugi, kemudian dia kata saham ni risiko dia tinggi. Ah, risiko dia menyebabkan kita habis semua duit-duit kita. Ah, itu tanggapan newbie, tanggapan saya sebelum saya serius dalam bidang ni. Okey, kemudian kita um, Uh, jumpa circle yang menyamakan MLM, scammer dengan saham. Uh, tadi kita berhadapan dengan orang yang salah, kumpulan yang salah. Kemudian kita pula apa ni, jumpa dengan individu ataupun kumpulan yang menyamakan saham ni macam MLM, macam scammer dan sebagainya. Jadi kita start lah, kita tak dapat peluang. I mean kita tak grab that opportunity tu sebaik mungkin, secepat yang mungkin. Sedangkan benda ni adalah satu bidang yang uh, sangat mempunyai potensi yang baik jika kita mempunyai ilmu Dan juga kita punya perancangan yang baik uh, Jadi kat sini newbie duduk circle yang salah Itu memanglah kepada newbie-newbie yang kat luar sana tu Itu adalah satu benda perkara biasa saja. Jadi tujuan kita membuat program ni Adalah untuk memberi penendahan kepada newbie-newbie uh, di luar sana Supaya memilih circle yang betul memilih kawan-kawan yang pernah buat trading okay, pernah buat loss, pernah juga buat profit dan kita ada perbincangan dengan kawan-kawan atau circle kita ni. Jadi penting untuk newbie-newbie ataupun student-student yang dah memang trade untuk cari kumpulan yang betul supaya anda membuat perincangan dan juga trading dalam membeli ataupun menjual sesuatu kaunter di luar sana. Ah, ha, itu dia kawan-kawan tadi tu. Ah, ha, di peringkat awal ya, di peringkat awal kan bila saya suka sangat pergi kelas, saya pergi kursus dekat luar sana kan. Ah, ha, saya mendapat maklumat yang sangat banyak sehingga satu masa saya keliru. Masa tu saya nak ikut ni. Ha, bagi saya itu adalah satu proses ah ha, yang ha, mengikut pengalaman saya ah ha, apa ni menerima maklumat yang terlampau banyak tu sehingga sampai satu tahap saya dah tahu dah maklumat apa yang saya mahukan dan saya gunakan itu yang saya praktis. Jadi kepada newbie-newbie di luar sana jika anda menerima maklumat yang banyak itu perkara biasa namun begitu jangan putus asa dan keep going Okay, buat analisis study sehingga anda sendiri tahu macam mana nak menilai maklumat tersebut berguna untuk anda ke tidak. Uh, itu adalah satu cabaran ataupun satu salah satulah masalah yang sering dihadapi oleh newbie-newbie ni. Bukan setakat newbie lah, saya rasa um, uh, saya jumpa juga kawan-kawan saya yang apa ni yang dah lama trade, okay? Uh, tetapi orang kata tidak ada disiplin yang betul, okay? Mereka juga uh, apa ni? Mm, buat perkara yang sama, buat benda yang kesalahan yang sama. Masih lagi tak tahu nak terima maklumat mana satu yang betul untuk uh, yang sesuai dan juga berguna kepada diri diri sendiri. Saya saya cakap begitu kerana um Setiap orang dia mempunyai keperluan maklumat yang berbeza. Mungkin saya memerlukan maklumat ini, mungkin orang lain tak perlu. Jadi itulah dia. Lambakan maklumat pada peringkat awal tu memang kita akan hadapi. Namun begitu, anda kena cari circle yang betul supaya anda tak tension, supaya anda tak give up dengan cepat dan akhirnya anda tahu bahawa maklumat ini je yang perlu. Maklumat ini je yang perlu untuk diri kita. Dan maklumat kita, keperluan maklumat kita adalah berbeza dengan orang lain. Ha, jadi kepada newbie-newbie dekat luar sana tu jangan putus asa dan saya kongsi saya punya pengalaman kepada anda bagaimana saya uh, sustain dalam bidang ni daripada tahun 2014 sehingga tahun 2023 dah hampir 10 tahun ada jatuh dan bangunnya. Jadi pengalaman newbie saya lalui adalah pengalaman newbie yang bakal newbie-newbie di luar sana nak join juga. Jadi kalau anda salah seorang newbie yang sedang mendengar saya punya uh, penedahan pada petang ini boleh komen newbie. Okey, sebelum tu saya nak baca komen-komen dekat sini. Ah ha, Ilham Husni, rasa-rasa bukan newbie, trader otak otai pun termasuk dalam poin yang ketiga ni Penyelesaian poin dan pemahaman yang terbaik, betul Betul, saya saya sendiri um, nak berkongsi pengalaman lah, bukan setakat newbie yang sahaja menghadapi poin ketiga ni iaitu uh, circle yang salah okey orang-orang yang dah berpengalaman pun jadi sebelum newbie-newbie ni nak join dunia saham ni kan adalah amat penting untuk anda uh, kenal kena pasti siapa circle dia Uh, kalau dekat sini, tim saham mastery merupakan salah satu circle dan saya merupakan salah satu salah, uh, satu, salah satu trainer yang akan membantu anda untuk uh, peringkat awal iaitu kita uh, mendefinisikan apa itu saham, uh, apa itu risiko dalam saham sebenarnya. Pendedahan-pendedahan ini akan diberikan uh, oleh kami untuk anda uh, akhirnya anda clear tentang saham ni, risikonya, dia punya profitnya, okey dan akhirnya anda membuat boleh membuat satu um, awak kata satu keputusan sama ada akun nak join ke tidak. Uh, tapi secara peribadinya, tahun 2014 saya ada titik pemulaan saya untuk uh, melibatkan diri dalam bidang saham ni dan masing-masing tahu pada tahun 2019, akhir tahun 2019 dan awal tahun 2020 kita mengalami satu uh, cabaran, okay, musibah iaitu pandemik dan kebanyakannya uh, saya sendirilah mengalami kejatuhan yang sangat teruk dan saya melihat itu adalah satu proses dan saya Nampak peluang yang lebih banyak Yang banyak, banyak dan banyak Ke hadapan, kerana itu saya Dah faham Apa itu saham, saya jelas matlamat saya Dan saya tahu membuat keputusan tanpa menyalahi orang lain Saya berada di dalam circle yang betul Dan akhirnya saya still on the track Dan saya buat apa yang patut saya buat uh, Okay, kepada newbie-newbie kat sana Okay Saya harap perkongsian saya ni adalah satu um, orang kata apa ya benchmark lah benchmark semangat untuk anda um, apa ni berkecimpung dalam bidang ni ready prepare mental kita semuanya kan sebelum anda terjah sebenar-benarnya benar -benarnya dunia kita ni ha. Okay, saya nak baca sikit komen. Rose Zara, Newbie, Sharifah Nadia, Newbie. Alright, kepada Newbie-Newbie ni, alright, kalau yang baru masuk ni mungkin kita takkan delete kita punya perkongsian share kita ni. Anda mungkin boleh tengok semula okay, perkongsian kita. Jadi ini adalah poin terakhir saya pada petang ini. Alright. Okay, jika anda faham, saya perlu uh, anda bagi respon faham. Dan kalau boleh klik Like, klik like dan juga klik share Okey mana tahu kita punya ilmu asas ni Walaupun asas, tadi pun dah ada komen kat walaupun asas tapi ada je Orang-orang uh, lama yang Apa ni, uh, terlibat dengan circle yang salah bila membuat pembelian saham uh. Alright, Razimah Abu Bakar faham. Syekhul Hizam bin Osman faham. Terima kasih saya ucapkan kepada anda uh, kerana stay dengan saya pada petang ini sehingga sekarang 3.37 dah hampir 37 minit kita bersiaran. <coughs> okay. -hmm. Ah, Sebelum tu, ah, uh, terima kasih kepada Rose faham dan jelas. Alright. Okay. Berapa ramai dari korang yang mempunyai masalah yang kita bincang di atas? Komen saya. Saya ulang ya. Berapa ramai dari korang yang mempunyai masalah di atas? Komen saya. bukan sekadar kita fokuskan kepada newbie, kita juga apa ni, memberi peluang kepada trader-trader yang dah ada pengalaman. faham dan jelas faham semuanya kan? Okey. So, saya ulang sekali lagi, berapa ramai dari korang yang mempunyai masalah-masalah yang kita bincang tadi, komen saya. Wish tadi siapa komen ni. Maknanya memang kalian semua ni adalah student yang setiasa mau profit lah. Kalau rugi pun anda tahu apa yang anda buat. Okay, kerana anda dah tahu trading plan setiap pembelian counter yang anda beli di luar sana. Okay. Jadi kan, uh, siapa ni? Madeline Aijen. Hi Madeline. Thank you for watching. Saya Syaiful Hizam bin Osman saya. Okey saya perlukan Rozimah Abu Bakar. Saya kan dekat sini saya nak ucapkan terima kasih lah kepada uh, korang ni yang berani mengaku yang anda ada masalah asas ni Ah, ha, Masalah asas ni adalah masalah yang kalau anda tak clear definisi saham pun anda tak tahu tak boleh nak buat uh, orang kata menganggapkan saham sama dengan MLM, skema semuanya you akan menghadapi masalah yang sangat besar kemudian hari. Believe me, saya dah 8 tahun dalam bidang ni jika anda tidak faham asas saham tu anda akan uh, mengalami masalah yang besar. Sebagai contoh lah ya, sebagai contoh kita membincangkan tentang uh, Tiga indikator yang selalu Tuan Nizam sebutkan tetapi ada student yang cakap pasal isu lain, indikator indikator lain. Jadi dia tak faham apa yang kita cuba sampaikan. Alright. Jadi amat penting untuk anda dekat luar sana faham tiga dulu, tiga dulu uh, masalah anda dan bagaimana kita nak a uh, menyelesaikan masalah tersebut supaya kita dapat bertindak dengan lebih baik di kemudian hari. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada siapa ni? Chef uh, Syekhul Hizam Osman, saya, Rozima Abu Bakar, Sharifah Nadia, Liza Hasliza Ita Aibi, thank you for watching. Kepada empat orang ni saya ucapkan tanya sangat-sangat sebab anda berani mengaku yang anda mungkin ada melakukan kesilapan-kesilapan tersebut ataupun anda dah prepare. Oh inilah kesilapan-kesilapan orang yang terawal macam saya buat ni dan you jangan buat. Okay? Alright. Jadi bagaimana penyelesaiannya? Okay saya mengambil saya punya um, pengalaman lah ya. Pengalaman. Uh, saya berdiri lah senang. Okay, pengalaman saya kan, uh, saya pergi banyak uh, kursus okay, tentang saham dekat luar sana. Okay? Dan memang dalam proses saya pergi mencari maklumat ni, uh, saya menerima maklumat yang banyak dan akhirnya <coughs> saya dapat mengenal pasti uh, siapa diri saya dan saya hanya mendapatkan maklumat-maklumat yang saya perlu sahaja dalam saya membuat pembelian ataupun penjualan Sesuatu saham ataupun kuantum yang saya beli di Bursa Malaysia Alright Jadi tipsnya adalah Kita kena mencari ilmu okay? Kita kena memperuntukkan diri kita dengan ilmu Disiplin istiqomah dengan ilmu-ilmu yang kita dapat tersebut Okay, jadi kat sini kami nak bantu Untuk selesaikan masalah Bagi Student-student uh, ataupun newbie-newbie uh, Di luar sana, okay Saya uh, mengalu-alukan anda untuk join sesi kita iaitu Newbie Saham Mastery Online ataupun at, uh, popular dengan NSMO yang akan berlangsung pada 18 November ni ataupun hari Sabtu ini. Alright. Uh, kemudian uh, saya sedikit nak buat promosi iaitu kita akan membuat IPO Masterclass iaitu pada 24 November. Okey saya tulislah ya senang supaya anda lihat Okay. Ah jadi kepada newbie kepada trader-trader uh, yang dah memang trade tu kan okey bagaimana nak menyelesaikan masalah yang kita baru bincangkan tadi tu yang pertamanya kita kena cari ilmu <coughs> okey dengan ilmu di mana kita di team saham mastery um, akan buat kelas NSMO pada okay. NSMO pada 18 November. Okey, yang keduanya Okey, saya juga nak buat uh, sedikit promosi iaitu kelas IPO Master Okey. Pada 24 November. Okey. Yang ketiga Yang ketiga kita ada ni program baru eh, program pada tahun 2024 nanti iaitu NSMLE Okay, iaitu Newbie Saham Mastery Live Event Ah, yang ini bakal dilancarkan pada 27 Januari 2024. Ah, namun begitu untuk yang ini ah, Dewi Saham Masri live event ni tunggu dulu tuan Nizam buka pendaftaran. Jadi dekat sini, okey apabila kita dah bersedia uh, untuk menceburi bidang ini okey perkara pertama yang perlu kita ada adalah ilmu okey tak nafikanlah itulah pengalaman saya selama 8 tahun dalam bidang ini naik dan turun okey profit and loss adalah kita sentiasa memperbaiki diri kita dengan ilmu dan muhasabah diri kita dan membuat penambahbaikan dan akhirnya kita akan lebih yakin macam saya lebih yakin untuk membuat perancangan dalam membuat pembelian maupun penjualan kuanta-kuanta yang kita dah list di Bursa Malaysia. Alright? Okay. Selebihnya um, okay. Uh, okay. okay. Sebab pengalaman. Okay. Okay sebelum tu saya nak baca beberapa komen dulu kat sini Masalah juga bila trader, okay daripada Ilham Musni Masalah juga bila trader fikir aliran flow saham bermusim salah Betul ke Tuan Hakim? Okay Sebab pengalaman-pengalaman saya sebelum ini Sehingga saya dapat ilmu teknikal dari TMN tentang tiga indikator utama Ya, yeah. ya yeah, Encik Ilham uh, Encik Ilham Musni Bila kita uh, kita bagi pengalaman eh bila kita dah lalu satu proses dan kemasa masa dalam trading ni akhirnya kita akan jumpa siapa diri kita. Okey, saya pasti tuan ada nampak pelbagai indikator dekat luar sana dan akhirnya tuan merasakan tiga indikator ni adalah yang terbaik untuk diri tuan. Begitu juga dengan saya. Okey, saya dihidangkan pelbagai information, pelbagai maklumat dekat luar sana sehingga saya keliru. Okey, mana uh, satu yang saya nak pilih. Jadi bila Tempoh masa, katakanlah 3 tahun saya berkecimpung dalam bidang ini Akhirnya saya membuat profit yang konsisten Dan saya tahu siapa diri saya Namun begitu, saya juga menghadapi satu situasi Kejatuhan tahun 2019 penghujung tahun 2019, awal tahun 2020. Tak, saya tak nyatakan yang saya untung semata-mata. Jadi inilah pengalaman dan saya sentiasa mencari ilmu ber, uh, bersama dengan orang-orang yang ada ilmu circle yang betul dan akhirnya kita akan tahu siapa diri kita. Kita tidak akan menyalahkan orang lain apabila kita membuat trading plan. Apabila kita membuat perancangan dalam pembelian. Itulah pentingnya pengalaman. Masa macam, masa.. So, aje you macam best dia program tu. Honestly, memang best. Ah, ha, kerana itu saya <coughs> promotekan dulu untuk a uh, a uh, NSMO kita masih lagi buka uh, untuk pendaftaran iaitu 18 November. Ah, uh, kita ada IPO masterclass 24 November dan yang ketiga, ini tahun depan kita akan buat live di hotel. Okay, newbie saham must feel live event. Yang ini kita tunggu Tuan Niza Malik untuk buka sesi pendaftaran dengan kata siapa cepat dia dapat sebab kita memang ada limitation seat dekat sini. Ah, ha. Jadi uh, kepada mana-mana uh, follower kita yang berminat salah satu daripada kelas ini ataupun nak tapau ketiga-tiga kelas ini, anda komen nak kita kami BT Saham Menteri akan kontak anda untuk sesi pendaftaran. Alright Um, it's switching. Okay, kepada yang baru saja uh, apa ni join kita punya sesi live ni, uh, kita akan buat uh, anda boleh lihat semula nanti di FB page Tuan Izam Malik. Okay, saya rasa saya dah berlangsung lebih kurang 48 minit hampir sejam saya punya sesi perkongsian pada kali ini. Um, saya rasa sekejap ada lagi ke? Saya kena tengok dulu. Hmm. Saya rasa itu saja perkongsian kita pada sesi live di FB page kali ini dan program saya iaitu Kick Start Saham ni, Kick Start Saham ke okey, uh, akan sentiasa uh, dibuat pada hari Rabu pada pukul 3 petang. Jadi kita akan berjumpa lagi pada uh, Rabu minggu hadapan dengan tajuk dan juga perkongsian yang lain. Alright. So, terima kasih kepada mereka yang join sesi live kita pada ini. Terima kasih saya ucapkan yang sudi share, sudi like, sudi bagi love kan. Ah, jadi akhir kata, berilmu, berusaha dan akhir sekali kita berjaya. Itu saja perkesan kita pada pagi, eh sorry pada pagi, pada petang ini. Bye bye.